Zakuan, takkan nak duduk dalam bilik je. Jom sarapan bersama ibu sekali kat dapur ni. Baik ibu, Zakuan nak keluar bilik lah ni. Kenapa kamu ni Zakuan? Ibu tengok macam sakit je. Itulah ibu, sakit dada hari ni. Sukar nak bernafas. Semalam batuk teruk juga. Zakuan perasan macam ada darah pula. Bahaya tu Zakuan. Elok kamu pergi ke klinik. Tengokkan keadaan kamu ni, risau ibu. Sakit ni jangan dibiarkan. Takut berlarutan pula. Yelah ibu, risau juga. Dah 2 minggu saya mengalami sakit dada. Ibu nak Zakuan pergi ke klinik hari ni juga. Baik ibu, saya akan pergi sekejap lagi. Lepas sarapan ni nanti saya pergi.